daripada KL. Anak didik Abang Bob Sentuhan Basket. Saya rasa saya pernah, saya pernah pergi tengok Sentuhan Basket ni. Okey, kami persilakan adik Nurul Iman. Asalkan semua okay, Iman daripada Sogo KL. Iman selalu basking dengan Abang Bob Sentuhan. Okay, semua kalau nak lihat perkembangan Iman, boleh subscribe channel Puteri Baskers Asam Garam, dan boleh follow IG Iman Nurul_Iman_official. Okay, terima kasih.